Ikim FM, terima kasih untuk anda yang masih lagi setia bersama dengan kami dan kembali bersama dengan saya Zanini, Siti Rohani Surani Siti setiap hari Rabu antara 3 hingga 4 petang bersama kita dalam rancangan halal profesional satu kerjaya, prestij dan global. Ah, itu tag lainnya untuk rancangan halal profesional saya ni dan untuk minggu ni kembali giliran bersama dengan Universiti Putra Malaysia UPM sebab rancangan ni saya gilir-gilirkan antara UPM dan juga UKM Universiti Kebangsaan Malaysia. Minggu ni giliran UPM dan wakil kekuntisan ini kita nak sembang-sembang tentang tajuk halal global syariah bertemu piawaian. Ha, untuk menonton kami secara langsung, apa kata di awal ni anda like dulu perkataan IKIM FM, typekan IKIM FM untuk menontonnya di AB Live kami selain boleh dengarkan di radio dan tetamu yang saya bawakan saat ini untuk kita sembang-sembangkan tentang tajuk yang dah sebut tadi tu ha, bersama dengan uh, TS Technologies Dr. Nur Nadia Abdul Karim Shah merupakan pensyarah kanan di Jabatan Kejuruteraan Proses dan Makanan Fakulti Kejuruteraan Universiti Putra Malaysia UPM juga merupakan pendidik, penyelidik bersekutu di Makmal Penyelidikan Uh, Sains Halal ya, Institut Penyelidikan Produk Halal IPPH. Assalamualaikum Dr. Nadia. Waalaikumsalam. Saya terima kasih ke Kunti. <laughs> terima kasih juga. Saya walaupun sibuk mengajar sempat lagi. Ha, luangkan masa sejenak untuk kita kongsikan tajuk ni untuk manfaat kepada pendengar dan penonton KFM. Okey. Okey, bila sebut tentang halal global, syariah bertemu penyawaian. Ya, halal ni banyak skop kan Dr? Betul. Ha, okey. Di awal ni Dr, dalam konteks industri makanan moden. Sekarang ni zaman makanan viral. Ah, istilahnya kan. Ah. jadi ataupun zaman makanan moden istilahnya tu. Betul. Okey, apa Beza. ya. Yeah. Antara uh, pensijilan halal dan GMP, ada yang macam kata sama tak? Oh, tak, tak. tak, tak lah. Lah. Dan mm, macam mana kedua-dua pensijilan itu uh, boleh saling melengkapi dalam menjamin makanan yang benar-benar halal dan toyiban. Kita bukan nak yang sedap je, tapi sedap berhasiat pun tak nak juga. Betul. Dan kalau sedap ber berhasiat tak selamat pun tak nak juga. Betul. Kita nak yang kualiti premium. Bila sebuah halal, dia berserta dengan pakej kualiti premium. Melengkapi. Ya. Yeah. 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 Okay. Dapat Okey, uh, terima kasih Siti atas oh, soalan yang diberikan. Um, apabila kita bercakap tentang pensijilan halal dan GMP, ha? sebenarnya kedua-duanya mempunyai fokus yang berbeza ha. tapi saling melengkapi. Okay. Pensijilan halal menekankan aspek syariah Uh, dia adalah memastikan bahawa produk dan proses pengeluaran mematuhi hukum Islam. Oh, ya. Yeah. Kalau dari segi skop pula dia meliputi sumber halal mentah yang semestinya halal, uh -huh. cara penyembelihan yang mengikut syarak, tiada pencemaran silang dengan bahan haram atau najis, ya, yeah. serta kawalan dalam penyimpanan, pembungkusan dan pengangkutan supaya status halalnya terpelihara. Mm -hmm kalau di Malaysia perkara ni dipantau oleh JAKIM berdasarkan standard halal Malaysia ataupun MS 1500. Okey. Okey menariknya piawaian halal ni digupal dengan mengambil kira aspek Aspek kebersihan dan keselamatan makanan. Mm -hmm. Jadi apabila sesebuah kilang memohon persijilan halal, ia juga perlu menunjukkan pematuhan kepada prinsip-prinsip keselamatan makanan, ah. walaupun uh, mungkin tak semuanya diwajibkan. Okay. Okay. Sementara itu uh, GMP atau dikenali sebagai Good Manufacturing Practices pula menekankan aspek keselamatan dan kualiti makanan. Sayang. Okay, tujuannya adalah untuk melindungi pengguna daripada bahaya makanan yang tercemar. Mm -hmm. GMP memberi tumpuan kepada kebersihan kilang, pekerja, mesin dan peralatan. Mm -hmm. Ia juga memastikan proses pengeluaran dijalankan secara terkawal, mm -hmm. contohnya le melalui kawalan suhu, kelembapan, rekod sanitasi serta pencegahan pencemaran fizikal, kimia dan biologi. Saya. Okay, kalau di Malaysia pensijilan GMP tidak diwajibkan. Uh, namun begitu, pengusaha produk makanan amatlah digalakkan untuk melaksanakannya kerana ia Uh, meningkatkan kualiti produk, menjamin keselamatan sekaligus membina keyakinan pengguna. Dan uh, GMP juga diiktiraf di peringkat antarabangsa kerana ia selaras dengan garis panduan keselamatan makanan Codex Alimentarius yang dibangunkan oleh FAO dan WHO. So, mm -hmm. Jadi apabila kita melihat bagaimana kedua-dua sistem ni berfungsi jelas bahawa halal dan GMP adalah saling melengkapi. Ya. Yeah. Halal memastikan apa yang kita makan sah di sisi agama. Mm -hmm. Manakala GMP memastikan bagaimana makanan itu diproses dengan selamat dan berkualiti. Saya. Okey, sebagai contoh eh, hmm. kita tengok ayam yang disembelih mengikut syarak adalah halal, tapi ayam itu juga mesti disimpan pada suhu sejuk yang betul untuk mengelakkan pembiakan bakteria berbahaya dan inilah kawalan yang dilakukan melalui GMP. Hmm. Jadi apabila digabungkan, pensijilan halal memberi jaminan syariah, manakala GMP memberikan jaminan keselamatan makanan. Zaya. So hasilnya ialah produk yang benar-benar mematuhi konsep halalan toiban. Mm -hmm. Bukan saja halal tapi juga bersih, selamat dan baik untuk kesihatan. Saya. Uh, so kalau kita tengok firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Maidah ayat 88 dan makanlah daripada rezeki yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kamu iaitu yang halal lagi baik. Jadi ayat ni menegaskan bahawa halal perlu digandingkan dengan toiban. Saya. Tak boleh terpisah ha? Betul. Mm hmm. So jadi dalam konteks industri makanan moden, GMP ialah instrumen teknikal uh -huh. yang melengkapkan pensijilan halal bukan saja memastikan makanan kita bukan saja sah dari segi agama dan juga tetapi juga terjamin dari sudut keselamatan dan kualitinya. Mm, saya. Ah okay. uh, itu bila ditanya apa beza antara pensijilan halal dan juga GMP dan macam mana bila bergabung kedua-dua ni dapat menjamin makanan yang benar-benar halal -benar dan toiban dan ada pakej premium di situ. Uh, mm, berkhasiat, betul. selamat dan juga um Berkualiti, berkualiti sedap mm, semua kat situlah. Semua. Uh. Ya yeah, betul. <laughs> saya Ikim FM. bersama saya Siti Rohani Surani setiap hari Isnin hingga Jumaat menerusi segmen Inspirasi Jiwa pada jam 1.30 hari hingga 4 petang antara rancangan menarik menanti anda Dapur Kita Sampai dia pekat Bual bicara buku ikim Cinta Palestin Halal Profesional Agrobisnes ia ya, dari orang kata dan mutiara hadis. membaca hadis ini, beliau akan Inspirasi jiwa maksudnya. membangun jiwa anda. Hanya di Ikhna Balik Pulau Pulau Pinang, 102.7. Tidak kira di mana jua, kami sentiasa bersama anda. IKIM FM inspirasi utama anda Eik mak buat yang baru je ikuti kami hari ini menerusi rancangan halal professional untuk kita kongsikan tentang tajuk halal global syariah bertemu piawaian uh, sebab untuk mematuhi standard uh, halal dan juga kualiti kualiti premium yang ada nama halal tu dia ada banyak uh, persijilan dan juga syarat-syarat yang harus dipatuhi untuk benar-benar diiktiraf sebagai halal dan juga ada kualiti premium tu betul, betul tak betul. Uh, saya. Betul. Okay. Uh, doktor Nadia saya okey doktor Cuba doktor terangkan ya, terangkan uh, kepada saya peringkat dan penonton FM uh, peringkat kritikal dalam rantaian pemprosesan makanan di mana risiko pencemaran silang tu boleh berlaku uh, khususnya antara bahan halal dan tidak halal kerana bercampur secara sengaja ataupun betul, tidak kan betul ha. Okey, okay. so dalam rantaian pemprosesan makanan uh, memang terdapat beberapa peringkat Kritikal yang boleh menyebabkan pencemaran silang mm -hmm. atau kita panggil cross contamination, uh -huh. khususnya antara bahan halal dan tidak halal. Salah satu contoh yang sangat dekat dengan industri makanan ialah dalam pemprosesan produk tenusu seperti keju. Ah. Untuk menghasilkan keju, bahan mm -hmm. asas yang digunakan adalah susu. Susu pada dasarnya adalah halal. Yeah. Yeah? Namun untuk menukar susu kepada keju, enzim yang dipanggil rennet digunakan bagi memekatkan protein susu atau mm -hmm. mengentalkan protein susu tu. Okay. Di sinilah risiko pencemaran silang boleh berlaku. Jika rennet itu diperoleh daripada perut anak lembu yang disembelih mengikut syarak, mm -hmm. ianya halal tapi sekiranya rennet datang dari sumber haiwan yang tidak disembelih secara islamik uh -huh. atau uh, daripada kinzir maka ia menjadikan produk keju tersebut tidak lagi halal. Saya. Selain daripada rennet uh, industri tenusu juga sering menggunakan bahan tambahan seperti gelatin atau, uh, untuk memberikan tekstur pada yogurt atau aiskrim. Mhm. Uh -huh. So gelatin boleh datang daripada lembu halal tapi banyak juga dihasilkan daripada kinzir kan? Saya. Okey jadi jika kilang telah memperoleh gelatin atau rendit ni tadi dari sumber yang tidak jelas dan telah menggunakannya dalam pembuatan produk makanan, risiko pencemaran silang amatlah tinggi. Mm -hmm. okay. kita tengok mesin pengadun, tangki simpanan, malah pipe yang digunakan dalam pemprosesan boleh membawa sisa bahan yang tidak halal kepada produk halal jika prosedur pembersihan tidak dilaksanakan dengan betul. Yeah. So jadi dalam konteks ni, GMP adalah sangat penting. GMP boleh memastikan kilang mem mematuhi amalan kebersihan yang ketat mm -hmm. termasuk pemisahan zon pengeluaran dan jadual sanitasi mesin. Manakala HACCP pula membantu mengenal pasti titik kawalan kritikal. Contohnya memastikan hanya renet halal yang dibeli daripada pembekal bertauliah dan uh, semua rekod pembelian serta pengeluaran pengeluaran disemak secara teliti. Saya. Jadi walaupun susu tu halal pada asalnya, ha? keseluruhan proses boleh menjejaskan status halal ha? dan keselamatan produk jika tak dipantau dengan teliti. Ya. Inilah sebabnya mengapa konsep halalan tawiban amatlah relevan, ia bukan sahaja memastikan bahan asas halal tapi juga memastikan keseluruhan rantaian pengeluaran bebas dari risiko pencemaran silang dan memenuhi piawaian kebersihan yang tinggi. Saya. Uh. Ya, yeah, sebabnya takut dia silap sikit je habis But. merosakkan kualiti uh. dan juga uh, kehalalan sesuatu produk yeah. yang dihasilkan itu. Dan uh. bukan tu je termasuk hmm. reputasi pengilang tersebut. Betul. Uh. Sebab kilang ni dia berkongsi dengan banyak pengeluar uh, produk kan? Tumpang-tumpang yeah. untuk hasilkan kan? Uh. Uh, jadi uh, produk uh, sebelum ni kena dibersihkan dulu mesin tu ya yeah, yeah, untuk hasilkan produk yang next uh. punya proses. Ha uh. okey bila sebut tentang uh, penyakit bawaan, uh, kita jangan ingat penyakit bawaan air, udara, uh, ah, haiwan, tumbuh-tumbuhan, makanan pun ada sebenarnya. Ya, ah, betul. Itu penting tu anda ikuti rancangan Halal profesional dan untuk kita bincangkan tajuk untuk minggu ini. Okey, doktor terangkan pula, macam mana eh, kalau berlakunya kegagalan dalam mematuhi GMP? I, boleh menyebabkan um, insiden uh, macam penyakit bawaan makanan. Walaupun produk tersebut disahkan halal, tapi tetap juga mungkin dapat keracunan ke sakit ke. Betul. Hmm. Okey. Betul dah. So, soalan ni sangat penting ya, hmm. Siti. Terima kasih Sama -sama. kerana terima kasih. ramai orang beranggapan Aha. bahawa jika sesuatu makanan tu halal, ia automatik selamat dimakan. Ya, tak semestinya. Belum uh, tentu lagi. Belum tentu lagi. Ya. Jadi hakikatnya makanan boleh sah halal dari segi bahan tapi masih berisiko menyebabkan penyakit jika amalan kebersihan dan keselamatan makanan khususnya GMP tidak dipatuhi. Hmm. Jadi GMP ini menetapkan peraturan asas seperti kebersihan pekerja, sanitasi mesin, kawalan serangga dan perosak serta penyimpanan pada suhu yang betul. Saya. So jika perkara ini diabaikan, makanan mudah tercemar. Contohnya hmm. ayam yang disebeli secara halal tetap boleh membahayakan jika disimpan pada suhu yang tidak sesuai. Yeah. Uh, kerana bakteria seperti salmon atau E. coli boleh membiak dengan cepat. Begitu juga jika pekerja tidak menjaga kebersihan diri atau mesin pengeluaran tidak disanitasi dengan sempurna. Uh -huh. Makanan halal tadi boleh tercemar sama ada dengan kuman, bahan kimia atau benda asing. Yeah. Kalau di Malaysia ni, kita sering mendengar kes keracunan makanan di sekolah, majlis kenduri atau kilang makanan. Uh -huh. So kebanyakannya bukanlah berpunca daripada bahan yang tidak halal tetapi, tetapi daripada kegagalan mematuhi SP aspek GMP tadi seperti kawalan suhu, penyimpanan, kebersihan peralatan. So inilah yang membezakan antara makanan yang sekadar halal mm -hmm. dan makanan yang benar-benar halalan toiban. Okay. Mm -hmm. Kalau kalau kita tengok semula pada ayat uh, surah An-Nal, uh, ayat 114, mm -hmm. maka makanlah yang halal lagi baik dari rezeki yang telah diberikan Allah kepada kamu. Ayat ini menekankan bahawa halal mestilah digandingkan dengan toib iaitu selamat, bersih dan kualiti. Mm -hmm. Jelas walaupun uh, tanpa GMP makanan halal sekalipun boleh mendatangkan mudarat kepada kesihatan kita. Saya. Ha. Okey, baik. Saya daripada pada sijil halal JAKIM. Tadi doktor sebutkan ada sijil GMP, dan HACCP. tadi, HACCP, CCP, CCP. Ah, saya. Okey. Mm penting saya kira, paling tak pun ada pensijilan halal kan kalau tak ada sijil lain-lain tu yang penting betul. tapi halal tu taklah kata wajib tapi ismak kena It's ada must. kena ada ha, ha betul okey bila sebut lagi tentang um produk-produk yang dihasilkan ini kan. Uh, setakat ini saya kira di Malaysia um, memang boleh uh, sebut tentang halal Malaysia diiktiraf oleh dunia. ya. Yeah? Okay. Dan produk kita pun uh, banyak yang diekspor ke luar negara. Maknanya kita bukan sahaja memastikan produk kita ni memang benar-benar halal tapi selamat doktor ya. Yeah? Betul. Uh, Betul. Saya. Okey dalam um, dalam bidang uh, makanan ini, dari segi kualitinya itu. Uh, mungkin secara umumnya saya pintas lalu daripada pembacaan atau mungkin doktor. Malaysia saya kira antara negara yang um, kalau tak pun juara dari segi uh, meng mengeksport makanan kepada seluruh dunia, paling tak pun kita juga antara negara yang uh, banyak diminta oleh negara-negara luar untuk dapatkan produk daripada kita kan, Doktor? Uh, betul, saya setuju. Mm -hmm. um, Malaysia sekarang ni berada di, tem di tempat yang tertinggi lah sebagai ha. uh, halal hub, pengeluar makanan lah mm. uh, especially. Mm. Jadi, um, pensijilan halal ni um, memang sangat penting. Bukan sangat penting dah sahaja mm. tapi ke, um, orang kata... Kalau ada tu macam lesen besar lah. Ah, ya betul. Dapat lesen besar. Kita panggil pasport antarabangsa. Ah, gitu. untuk ha ah, mana lesen uh, CJ Halal tu ibarat pasport antarabangsa. Pasport antarabangsa. <laughs> untuk kita ekspor produk kita kepada luar negara. Saya. So, yeah. ah. Eh, Kemal Fahim. Cili merah, cili hijau, oh. kita blend. Masuk dalam tu, saut santan, jadi kunyit lembut. Minyak tertumpah di atas lantai wajah kerja ni. Ha? Cepat-cepat kita taruhkan garam. Taburkan garam. Garam halus lah, garam, garam halus biasa lah. tu. Taburkan kat lantai ha? supaya dia tidak licin Nak handal memasak macam-macam resepi? Dengarlah Redi Iqim. Nak dapat macam-macam tips? Dengarlah Redi Iqim. Chef-chef yang dijemput dari pelbagai kepakaran dan pengalaman tau? Eh! Saya tak sebut lagi ya rancangannya apa. Rancangan dapur kita lah. Dengarkannya setiap Isnin jam 3, 10 minit petang. Hanya di IKIM FM, inspirasi utama anda. Dengar IKIM FM secara percuma menerusi aplikasi IKIM, Audio Plus dan MyTV mana-mana di peranti pintar anda. Ikema femme inspirasi utama anda. Ikema femme bila kita tahu banyak perkara kan seronok sebenarnya kan uh, sebab tu uh, banyak perkara ataupun um, berita ke tajuk ke um, yang berlaku dalam Malaysia ke luar negara bukan nak kena jadi pakar untuk setiap bidang kan jenuhlah ya, kita betul. paling tak pun sebagai pengetahuan umum pengetahuan betul. am kita ha okey doktor bila kita sebut lagi tentang tajuk kita hari ini. halal global syariah bertemu piawaian macam mana pula doktor tentang ni integrasi sistem jaminan halal dengan pensijilan GMP itu dapat benar-benar memberikan jaminan berganda kepada pengguna uh, khususnya dalam industri ekspor makanan halal global sebab okey kalau ada halal, uh, ramai ada halal kan walaupun hmm. ramai tak ada tapi ramai juga yang ada sijil halal betul. tapi nak extra, oh kita ada syarikat kita produk saya contohnya di GMP tak cukup GMP kita ada lagi apa? HESA HESA, hmm. apa? I ISO ke apa segala ISO benda lah maknanya makin, eh. adakah memang benar sesuatu syarikat ataupun produk itu makin banyak sijil dia, maka dia akan dapat jaminan berganda Uh, da -da. Kalau setakat ni sebagai pengguna uh. Betul lah tu uh, Kalau saya pun sebagai seorang pengguna uh. Uh, Sebagai seorang mak uh. Memang akan beli produk makanan yang ada logo halal, mm -hmm. ada logo GMP. Mm -hmm. Dia sebab kalau kita tengok kan, industri halal pada hari ini bukan saja berkisar kepada usaha memenuhi tuntutan agama. So, yeah. Tetapi juga memainkan peranan besar dalam membina keyakinan pasaran global. Uh -huh. okay, apabila pensijilan halal digabungkan dengan amalan GMP, ia sebenarnya mewujudkan dua lapisan jaminan yang sangat penting. Pertama, uh, memastikan pematuhan kepada syariah Sorry, dan kedua membuktikan kepatuhan kepada piawaian keselamatan makanan antarabangsa. Uh. Okey, pasaran halal dunia kini kalau kita tengok uh, berada pada skala yang sangat besar. Mm. Kalau kita lihat pada tahun 2021, yeah. ia bernilai lebih daripada 2.3 trilion USD mm. dan dijangka mencecah 5 trilion dolar menjelang tahun 2030. Dan laporan antarabangsa juga menunjukkan lebih 60% pengguna halal di seluruh dunia mm -hmm. menuntut produk yang bukan sahaja halal tetapi juga bersih, selamat dan berkualiti tinggi. Mm -hmm. Malaysia sendiri telah muncul sebagai salah satu hub halal terkemuka, terkemuka dunia. Um, pada tahun 2022, nilai ekspor produk halal negara mencecah 60 bilion dan hampir separuh daripadanya datang daripada sektor makanan dan minuman. Mm -hmm. So produk dalam... Uh, kategori ni wajib mematuhi persijilan halal bersama piawaian keselamatan makanan uh, contoh tadi uh, uh -huh. GMP, Halal, uh -huh. ISO 22000 ataupun FSSC 22000 Okay, sebelum dia diterima masuk ke pasaran luar negara Kejayaan sistem halal Malaysia juga digabungkan dengan standard keselamatan makanan antarabangsa juga telah menempatkan negara kita di tangga pertama di Global Islamic Economy Indicator secara konsisten sejak tahun 2013. Wow. Tahniah Malaysia. Betul. Mm -hmm. So di peringkat antarabangsa pula kalau kita lihat permintaan terhadap piawaian ini semakin ketat. Mm -hmm. okay, kajian menunjukkan lebih 70% negara pengimport halal terutama di Eropah dan Asia Timur mensyaratkan produk halal bukan sahaja mempunyai logo halal. Tapi juga ada logo Hasel, mm -hmm. ISO 22000, mm -hmm. FSSC 22000. So, jadi tanpa pematuhan kepada piawaian keselamatan makanan ni, suatu produk halal berisiko ditolak. Hmm. Ha, walaupun dia halal, ha. okay? Sebab uh, dia mungkin tidak memenuhi tahap kebersihan dan keselamatan yang telah ditetapkan uh, mengikut WHO dan FAO lah. Jadi eloknya lah kalau dapat banyak sijil, ha. lebih yakin ha. tu. Berganda. Tapi, kena yakin ha. Ha. Tapi pengusaha juga kena bertanggungjawab lah kepada logo-logo ya nah. tersebut. Ha, ha. Ambil so, yang betul-betul disahkan. Jangan mengkopi atau oh, base tipu tak nak. Eh. Yeah. Ha. So kesimpulannya kalau kita Aa. tengok gabungan halal dan piawaian antarabangsa ni dia berfungsi macam tadi lah mm. pasport uh, berganda <laughs> Aa, bukan antarabangsa lah berganda saya ia bukan um, saja membuka pintu keyakinan pengguna muslim terhadap sesuatu produk mm. tapi juga menjadikannya diterima di peringkat antarabangsa so inilah kunci yang membolehkan produk halal Malaysia terus bersaing di pasaran global saya Aa. baik nak dapat sesuatu sijil tu bukannya mudah Aa. tapi bukanlah mustahil sangat betul. ya tapi nak mengekalkan tu nak lagi mengekalkan, lagi payah lagi yeah. payah sebenarnya yeah, okey jadi apa cabaran dari segi teknikal cabaran teknikal apa cabaran teknikal utama yang dihadapi oleh industri dalam nak mengekalkan status halalan toiban uh, sambil nak memenuhi keperluan persijilan antarabangsa dan macam mana doktor masa depan piawaian di Malaysia okey hmm. Um, industri halal Malaysia berdepan dengan beberapa cabaran teknikal yang cukup kompleks lah. okay, Halal bukan saja sekadar logo tetapi telah berkembang menjadi satu ekosistem pengurusan kualiti global Aha. Untuk mengekalkan status halalan toiban industri makanan negara perlu menangani pelbagai isu yang semakin mencabar Yeah. Dari sudut teknikal antara masalah yang sering timbul adalah kos pematuhan yang sangat tinggi mm -hmm. okay, Pengeluar bukan saja perlu mematuhi piawayan halal jakim Tapi juga memenuhi standar keselamatan makanan antarabangsa Macam mm -hmm. JMP, ISO tadi mm -hmm. uh, Ini semua melibatkan pelaburan yang besar dari segi uh, uang, audit, uh, latihan pekerja, penyediaan kemudahan kilang Yeah. Selain tu um, industri juga berhadapan dengan kekurangan tenaga pakar halal Aha. khususnya eksekutif halal bertauliah yang bukan saja memahami aspek syariah tetapi juga dari segi teknikal jumlah mereka masih terlalu kecil berbanding bilangan premis makanan di Malaysia. Mm -hmm. Dan cabaran lain pula datang daripada kepelbagaian piawaian antarabangsa. Jadi produk halal Malaysia kalau nak diekspor ke luar negara bukan saja dinilai mengikut uh, MS uh, 1500 uh -huh. iaitu standard halal Malaysia tetapi juga mematuhi perlu mematuhi keperluan luar seperti GCC Standardization Organization di negara Teluk, mm -hmm. uh, Majlis Ulama Indonesia dan standard kesatuan Eropah. Uh, walaupun begitu um, saya lihat masa depan industri halal Malaysia tetap cerah uh, Kerajaan telah melancarkan halal industry master plan 2030 yang hmm. menyasarkan KDNK negara meningkat kepada 11% menjelang 2030 hmm. dengan nilai ekspor halal mencecah 113 bilion ringgit oh, Peranan agensi juga amatlah penting. Yeah. Kalau kita tengok, uh, Jakim perlu terus memperkukuhkan persijilan halal mm. yang kini diiktiraf oleh lebih 80 negara. Mm -hmm. uh, tanya pada Jakim dan uh, yeah. uh, manakala Halal Development Corporation atau HDC perlu terus memacu pembangunan halal parks serta platform halal uh, sorry platform digital halal integrated platform mm -hmm. yang menyokong transformasi industri. Okay. Jadi melangkah ke hadapan, industri halal Malaysia uh, mula bergerak ke arah halal 4.0 hmm. eh, iaitu integrasi teknologi moden seperti blockchain dan internet of things untuk menjejak status halal daripada ladang hingga laka pengguna. Dengan populasi Muslim dunia di, dijangka mencecah 2 bilion uh, pada tahun 2030 pasaran, pasaran halal global yang menawarkan peluang Pasaran halal global menawarkan peluang yang amat besar untuk Malaysia terukai. Saya. Aa. So kesimpulannya, walaupun aa, cabaran teknikal agak berat, Malaysia masih berada di landasan yang betul untuk mengekalkan kedudukannya sebagai peneraju piawaian halal dunia dengan sokongan dasar kerajaan, kekuatan agensi dan inovasi teknologi yang semakin berkembang. Saya. Jadi halal masa kini bukan sekadar hukum, mm -hmm. tetapi mesti disokong oleh dasar teknologi dan standard global. Betul. Aa. Itu yang teknologi rancangan saya ini, Doktor. Oh, HALA profesional, satu kerjaya prestige dan global. Setuju, Doktor? Oh, betul. Yeah. Baik, menarik apa kita kongsikan. Paling tak pun um, kita jadi juara dalam industri halal Sebenarnya banyak lagi juara dalam bidang lain. Tetapi yeah, yeah. yang kita maintain... Um, lebih 10 tahun sekira ialah dalam menjuari, menjuari. menjadi uh, halal nombor satu di dunia. Nombor satu di dunia. Saya negara luar memang nak sangat kalau dapat cop CJ Halal Jakim dari Malaysia tu rasa oh uh, satu lesen besar sangat-sangat eh. Uh, tanya Malaysia dan tanya juga kepada mana-mana uh, jabatan yang uh, bekerja terus keras. bekerja keras untuk mengekalkan halal ni dan juga nak mengangkat lagi standard halal tu ke standard lebih tinggi lagi. Betul. Saya terima kasih tetamu saya hari ini kita berkongsi tentang tajuk Halal Global Syariah Bertemu Penyawaian bersama dengan teknologis Dr. Nur Nadia ha, bersama untuk hari ini moga-moga dapat memberi satu suntikan semangat kepada syarikat ataupun pengeluar perkhidmatan produk ke yang dah ada yang belum ada sijil halal dapatkan sijil halal yang dah ada kekalkan sijil halal dan cuba dapatkan lagi sijil lain, lain tu ha, kita betul. ada GMP, kita ada HACCP, HACCP. Hmm. lepas tu ada ISO 22000 ha, dan juga ada persijilan terbangsa ya yeah, betul, yeah, kalau nak ke peringkat terbangsa produk kita maka ke pun kenalah dapat semua standard standard tu. Ya, betul. Saya. Terima kasih tetamu saya. Moga ada manfaatnya untuk pendengar dan penonton kita. Assalamualaikum Dr. Nadia. Waalaikumsalam. Terima kasih pendengar dan penonton KMFM. Eh, FM. IKM FM.